Teritik. Nak buat apa ya? Ha, di sini, ini dia yang kita buat. Bagi setiap cawan awi, bagi setiap cawan air, saya letak satu sudu besar garam, larutkan. Kemudian, saya jeruk telur, titik. 4 hari, dah boleh makan. Jadi telur titik, berbeza dengan telur ayam. Telur ayam kalau kita nak buat telur masin tu, susah sikit. Sebab, larutan garam tu dia tak lepas masuk ke dalam telur. Kalau nak lepas masuk, maknanya salut luar tu kita kena habiskan dahulu. Jadi kita basuh dahulu lah. Tapi kalau telur itik, kita cuci sikit je, dan kita boleh rendam air garam, insyaAllah dia boleh lepas masuk. Sebab struktur telur itik dengan telur ayam ni adalah berbeza. Okay. Telur itik, dia poros, garam boleh masuk dengan mudah. Itu dia video pendek hari ini. Apa yang saya buat dengan telur itik daripada pekarangan rumah.